Warisan Malaysia. Mengumumkan ketibaan yang berhormat Datuk Seri Presiden Negara Indonesia Datuk Haji Muhammad Shafee Hamzah. Alhamdulillah, Datuk Seri Presiden kita telah sampai ke tempat kita di Papua. Jadi kita semua penghadirin untuk maju depan sedikit supaya senang mendengar ucapan daripada Presiden Amat Presiden Nabi. Oke. Kita semua berdiri untuk menyanyikan lagu negaraku, Sahabat Tanah Airku, dan lagu Warisan.
Kita ambil semangat sebelum majelis dimulakan. Urisan! Bila saya sebut barisan, sebut paparan. Bila sebut papar, sebut bangkit. Bila sebut tuan jamat, tahu apa boleh. Boleh? Boleh? Boleh! Warisan! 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 Papar! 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 Tuan jamat! Tuan jamat! Tuan jamat! Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang terhormat Datuk Sri Muhammad Syafie Hamdan, Presiden Parti Warisan Malaysia. Calon Vice-Presiden Papar Haji Ahmad Haji Hasan, Saudara Agung Parti Warisan Malaysia Datuk Lorito, Pengurusi Tetap Persidangan Parti Warisan Datuk Karim Bujang, Ketua Bahagian Encik Joni, Timbalan Ketua Bahagian Datuk Haidi Mukhtar, Ketua Wira Fakrul Razi, Naib Ketua Bahagian Tuan Haji Menteri, Hijiki Bahagian, Ketua-ketua Cawangan, Ketua-ketua PDM, para hadirin dan pengundi yang akan mengundi pada selama sore bulan nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam warisan. Untuk memulakan acara, izinkan saya menjemput Saudara Fakrul Razi Wira P125 Papar untuk menyempurnakan bacaan doa selamat bagi memberikan kita pada pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمدا حامدين حمدا ذاكرين حمدا صابرين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Kami menadah tangan merapatkan kesyukuran kepadamu ya Allah, di atas segala limpah nikmat dan rahmat, serta diberikan keizinan di hari yang berbahagia ini, dapatlah kami berhimpun dalam majlis yang penuh bermakna ini. Ya Allah ya Razzaq, ya Allah, satukanlah dan perteguhkanlah hati-hati kami semua dengan semangat perjuangan parti warisan. Jadikanlah kami insan yang sentiasa membawa dan mengangkat perjuangan ini. Jauhilah kami semua dari sikap mazmumah dan khianat yang akhirnya akan membawa kepada perpecahan antara kami. Justru itu ya Allah, hiasilah diri kami dengan sifat yang mulia lagi terpuji. Sebutkan dalam diri kami sifat berbaik sangka, sentiasa berlapang dada, suka bantu membantu, saling hormat menghormati di antara kami.
Ya Allah, Ya Kudus, berikanlah kejayaan pada calon kami Tuan Haji Ahmad Hasan yang akan bertanding mewakili parti warisan. Kurniakanlah kepada beliau kesehatan, keafiatan, semangat juang yang tinggi, serta kejayaan dalam memperjuangkan hak rakyat Sabah, membawa suara dan aspirasi rakyat Sabah. Rabbana zalamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Itulah tadi bacaan doa yang disempurnakan oleh Ketua Wira kita Cipatur Razri bin Aliuddin. Palemon Papar amat bercahaya, pendukungnya datang bertubi-tubi. Kita yakin dan kita percaya 20 hari bulan Tuan Haji Ahmad dinobatkan sebagai YB. Dan itu dipersilakan dan berbahagia Tuan Haji Ahmad Hasan untuk menyampaikan ucapan al-alam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashabil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat pagi saya ucapkan kepada semua pendukung-pendukung parti warisan yang datang dari jauh dan dekat, karena kita akan bersama-sama melaksanakan jelajah presiden pada pagi ini. Yang saya hormati Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Safi bin Haji Abdal, Presiden Warisan Malaysia. Datuk Haji Karim Bojang, Pengurusi Parti Warisan Malaysia. Ketua Bahagian Tuan John Junik, Timbalan Ketua Bahagian Datuk Aidi Haji Mukhtar, Naib Ketua Bahagian Haji Nin Jeli. Tidak lupa juga kepada mantan pengurusi Parti Warisan Malaysia Datuk Hasbullah Haji Taha, Datuk Ismail Bungsu Orang Kuat Warisan, Datuk Yahya Kahar mantan calon Dun Pantai Manis, Haji Musli juga mantan calon Dun Kawang. Sekali lagi saya ingin mengucapkan juga kepada ketua-ketua PDM, ketua-ketua cawangan, IJK bahagian, penyokong ahli dan ahli-ahli parti warisan yang datang pada hari ini, karena kita sempat meluangkan masa walaupun pada hari 6 ini, hari Sabtu ini, ramai kita mempunyai agenda-agenda yang tersendiri. Alhamdulillah, seperti mana yang kita tahu, hari ini adalah hari bersejarah di mana Presiden kita akan memberikan kita amanat terakhir sebelum kita membuang undi, di mana ia berbaki 6 hari lagi. Jadi saya sebagai calon ingin merayu di depan tuan-tuan bahawa ini adalah satu-satunya PRU yang sangat-sangat singkat dan juga merupakan PRU yang kita nanti-nantikan. Kenapa? Karena kita tahu kerajaan yang ada pada ketika ini adalah kerajaan yang tidak tulus. Kita mahu menukar kerajaan kerana kita mahu kerajaan tulus dan ikhlas. Takbir urus yang telus, semuanya transparan dari segi perolehan, dari segi apa-apa pentadbiran,
semua di kita ini harus mendapat sesuatu apabila kita tahu negeri Sabah ini adalah negeri yang kaya raya. Tapi apa yang kita dapat sekarang ini, ramai di antara kita ini dan juga sekolah-sekolah kita, juga infrastruktur kita dipermainkan dan tidak dipedulikan. Seolah-olah kita ini orang Sabah kelas nomor 2. Jadi saya tidak mau bercakap panjang. Saya sebagai wakil rakyat, mantan wakil rakyat yang telah berkhidmat 22 bulan selaku pemerintah dan hampir 30 bulan selaku pembangkang, ingin meminta ampun dan maaf jika sekiranya ada apa-apa janji ataupun perencangan saya yang saya tidak dapat laksanakan disebabkan oleh kesuntukan masa ataupun disebabkan lain-lain masalah. Jadi saya meminta maaf daripada ujung rambut ke ujung kaki. Tetapi apa yang perlu diingat ialah dalam masa 22 bulan itu kita telah banyak merancang. Tetapi apakan daya, masa terlalu singkat. Perencanaan kita itu banyak yang terbantut disebabkan kerjaan kita jatuh. Jadi apabila datangnya 19 hari bulan tarikh keramat ini, kita tunjukkanlah kesetiaan kita kepada pati kita, karena kita satu-satunya pati yang tulen di Sabah yang diterjui oleh seorang pemimpin yang begitu pandai dari segi ekonomi dan perencanaan mengurus negeri kita. Jadi sekali lagi saya memohon daripada tuan-tuan, dan saya memohon dan merayu daripada tuan-tuan, pilihlah saya bukan karena uang ringgit saya, tapi pilihlah saya dengan perkhidmatan yang akan saya tawarkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ucapan dari calon kita, Tuan Haji Ahmad bin Haji Hasan. Tuan Junik, Ketua Bahagian. Datuk Seri Syafi'i, Presiden yang disayangi. Tuan Haji Ahmad Hasan, calon warisan. Papar akan menyumbang 1 kursi. Dengan itu dipersilakan Antur Tazim bagi pihak majelis menjemput Presiden yang disayangi untuk menyampaikan amanat kepada pengundi di Papar. Dipersilakan dengan Antur Tazimnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera yang dikasihi Tuan Rumah Datuk Agik, yang dikasihi Ketua Bahagian George, Datuk Lorito, yang dikasihi calon Tuan Haji Ahmad, calon warisan Papar. Rakan-rakan lama saya tidak dapat saya sebut satu persatu, nanti ceritanya panjang. Terima kasih banyak hadir pada pagi ini. Dari pagi saya bangun ke Pasar Lido, berjumpa dengan pengundi di Kota Kinabalu. Semalam berada di mana? Di Penampang. Lepas ini saya akan bertolak ke Labuan. Lepas itu saya akan berkempen ke Pandan di Kuala Lumpur. Saya minta orang Kuala Lumpur dihimpun beribu di Pandan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, seperti apa yang disebutkan oleh Haji Ahmad, pilihan raya ini bukan hanya penting kepada umat di Sabah, pentingnya kepada umat di negara Malaysia. Hari ini cukup penting untuk memastikan agar kita dapat menentukan hala tuju ke mana negara Malaysia ini akan dibawa.
oleh pimpinan-pimpinan yang kita pilih dalam pilihan raya kali ini. Semenjak kita mencapai kemerdekaan lebih daripada hampir 60 tahun, kita berharap agar sebuah negara yang berbagai anutan agama, berbagai suku kaumnya, bukan hanya dapat dieratkan hubungan mereka, bahkan juga dapat menikmati kemakmuran, kebaikan, kesejahteraan dalam kehidupan mereka. Malangnya, negara Malaysia hari ini bukan sebagai sebuah negara yang terkenal dengan banyak kebaikan, bukan dengan banyak kemakmuran, tapi untangnya bukan bilion, triliun. Orang bilang balaksa. Kalau juta boleh dibayar, kalau laksa itu susah mau dibayar. Orang Kuala mau membayar, Wang sayang, kawang, kemana mau dibawa negara Malaysia ini di pimpinan-pimpinan? Di bawah ini selalu kita merungut. Ini salah pemimpin, ini salah YB, ini salah parti, ini salah kerajaan. Siapa yang pilih YB? Siapa yang pilih kerajaan? Siapa yang pilih parti? Rakyat yang pilih parti. Hari ini yang berkuasa bukan si Mahathir. Hari ini yang berkuasa bukan Ismail Sabri. Hari ini yang berkuasa bukan Anwar Ibrahim. Hari ini yang berkuasa bukan si Mayudin. Hari ini yang berkuasa bukan si Ajiji. Yang berkuasa ialah rakyat di Papua, rakyat di Malaysia. Sedikit kita mendengar rintitan. Saya pergi Sungai Padas Damit. Pergi Sungai Padas Damit. Damit. Sungainya Damit. Bukan setakat sungainya Damit, balai polisnya berpapan. Balai polis papan merdeka 60 tahun. Siapa yang buat? Kerajaan persekutuan. Hospital dipapar, orang sakit jantung tidak boleh diobat, dibawa lari ke kota Kinabalu. Sabah maju jaya. Ajiji. Kemana mau dibawa negara ini? Sebelum pembentukan Malaysia, berunding. Berapa wilayah yang berunding? Yang berunding Brunei, yang berunding Singapura, yang berunding Sarawak, yang berunding wilayah Sabah, yang berunding Tanah Semenanjung. Kononnya berunding mau bentuk sebuah negara yang besar, dapat disatukan umat, dapat dipadukan umat, tidak mengira bangsanya, tidak mengira agamanya, terpisah oleh lautan Cina Selatan. Rupanya selepas itu dirunding, datang Tunku Abdul Rahman ke Sabah, datang Tun Razak ke Sabah, datang Kabul Commission ke Sabah. Apa jadi? Yang Brunei Azahari ditawarkan jawatan timbalan Perdana Menteri. Bunyi-bunyi timbalan Perdana Menteri sudah 40 tahun ini ditawarkan bagi gula-gula. Betul tak? Brunei tidak masuk. Tinggal Singapura dengan Sabah dan Sarawak. Dibentuk Malaysia, menjadi Malaysia atas gabungan Sabah, wilayah Sarawak, wilayah Singapura, Tanah Semenanjung. Tidak lama Singapura pun keluar dari Malaysia. Tinggal Sabah, tinggal Sarawak, tinggal Semenanjung. Namanya Malaysia. Siapa yang mengurus namanya Malaysia?
Kuala Lumpur, termasuk SPR yang bajunya berkilat-kilat. Kemana mau dibawa umat ini? Daripada Mahathir, daripada Tunku Rahman, daripada Allahyarham Tun Razak, Tun Husin On, Dola Bedawi, Datuk Najib, Mahathir balik, lepas itu Mahyudin, lepas Mahyudin Ismail Sabri. Kemana Malaysia dibawa ini? Sampai tepung dipapar pun tidak kejumpaan. Kalau ada pun mahal. Betul lah tepung. Biasa saya tepung. Setengah tempat. Kadang-kadang kita beli minyak, petrol, harganya mahal, tapi petrolnya kita punya. Betul lah. Cakap betul, tapi kalau datang barisan hidup dia. Di baris kita. Umat di negara ini di baris. Baris apa? Minta bantuan. Minta bantuan apa? Beri. Di baris daripada pagi. Kalau kamu undi PN, kamu dapat beri. Meminta sedekah umat di negara ini. Di barisnya. Tumbang barisan. Pakatan Harapan sementaranya si Mahyudin datang, Presiden Sia Jiji sudah mandat kita bagi rakyat di negara Malaysia berpakatnya dengan penuh harapan tumbangkan BN dalam pilihan raya ke-14. Berjoget si Najib sama si Musa di Sempurna. Mau tumbangkan saya. Tidak, Tuhan, bukan main keadaan dia. Dilawan saya oleh sepupu saya, anak pakcik saya Tun Sakaran punya bapak saya ini. Berpecah umat. Dilawan saya oleh adik saya, oleh sepupu saya. Kemana mau dibawa negara ini? Penyatuannya, kekeluargaannya, kemakmurannya. Tidak ada langkah yang dibawa oleh mereka nafsu segala-gala. Tidak dapat menteri, aku tekan hutang. Tidak dapat calon, keluar. Tidak dapat baju, merajuk. Dapat jaket biru, hidup dia. Dia letak billboard di depan Pekan Papar Sabah Maju Jaya, jambatan Perang Dunia Kedua. Orang Papar ini. Ya Rabbi, kemana kita? Hospital sampai bila? Orang sakit di Papar bawa pergi keke. Kencing manis, darah tinggi, sakit jantung. Di Kuala Lumpur kalau sakit tidak sampai satu batu. Di Petaling Jaya ada medical center. Di Kelana Jaya ada medical center. Di Subang Jaya ada medical center. Macam-macam, tidak sampai 10 minit sampai jantungnya boleh diubat, kencing manisnya boleh diubat. Di Sabah kalau orang sakit jantung di Sandakan, saya baru berjalan dari Sandakan sampai ke Beluran, dibawa PKK mati tengah jalan. Tuh, di Sempurna tidak ada klinik, yang ada klinik desa. Kalau beranak, dia lahir saja 1 hari kau balik rumah, tidak boleh tidur, pasal 1 katil saja. Klinik desa macam di Sungai Padas, Damit. Saya masuk kliniknya, kau pergi sana. Saya pergi sana kemarin dulu. Sekali saya tengok mana katilnya, 1 saja itu. Jadi ke macam mana kalau orang bersalin? Lepas bersalin balik tuh. Sabah Maju Jaya. Kemana mau dibawa umat? Berulang kali saya cerita, saya pergi Long Pasir, sekolah tidak ada tandas. Saya tanya guru, pergi mana budak ini?
Kalau kincing, Datuk Seri mau pergi hutan gitu. Di Sabah anak sekolah kincing pergi hutan. Sabah maju jaya kincing pergi hutan. Kita punya minyak, kita punya gas. Brunei hari ini negara sultannya yang terkaya di dunia. Ditawarkan timbalan Perdana Menteri. Singapura keluar dari Malaysia, kayu balak satu batang pun tidak ada, satu botol minyak pun tidak ada, gas tidak ada, kelapa sawit tidak ada. Tapi negara yang terkaya di rantau Asia ialah Singapura. Kita adalah Malaysia, wilayah yang kaya raya, banyak minyak, banyak gas, banyak kelapa sawit. Tapi yang termiskin di Malaysia ialah di Pitas, di Kota Marudu, di Sabah. Sampai bila ini orang papar mau bangun ini? Sampai bila kita mau bangkit? Bukan untuk diri kita, bukan nafsu kita, tapi zuriat anak-anak kita. Salahkah saya minta desa supaya kita tuntut hak kita? Kita minta pun hak, bukan saya minta 50%, bukan saya minta 80%, cuma minta 20%. Itu pun tidak boleh. Dijanjikan saya oleh diorang, sokong Mahathir, sokong Anwar, sokong Guan Eng. Bila sudah Pakatan Harapan perintah minta duit sama Guan Eng, tidak ada duit Datuk Seri. Saya minta sama Mahathir dalam mesyuarat, can you give me the promise that you have done? 20%. Syafiq, Petronas akan bankrupt. Petronas bankrupt, must di bail out berbilion duit. Petronas tidak bankrupt. Buat bangunan pencengar langit KLCC berapa bilion belanja. Petronas bankrupt. Kalau Sabah minta 20%, Petronas bankrupt. Kemana kita mau bawa umat di negara ini? Kita minta kesamaan. Orang kampung kita masih lagi pakai selipar, bukan pakai kasut beli, bukan pakai kasut yang mahal-mahal. Kasut yang mahal dia bilang digoyang. Sekali ku tanya kasut dari mana, dibuat dari China. Dibuat dari China, dia bilang. Dikasih kilatnya hitam, nampak berkilat. Bila bertanya berapa harganya, RM70. Kemana kita nak bawa negara ini? Malaysia bukan lagi terkenal sebagai negara contoh di dunia, di rantau Asia. Tiger, developing nation, tidak ada. Hari ini terkenal rasuah yang paling tinggi Malaysia. Negara yang utang banyak di rantau Asia, Malaysia. Ringgitnya sudah pun lemah. Kemana pengurusan ini? Hilang duit, beli kapal hilang, duit pun hilang, 6 bilion. Balai polis pun berpapan. Tandas tidak ada di sekolah, kincing pergi hutan. Klinik desa berapa ratus berada di Sabah ini. Tapi kalau beli kapal terbang berbilion ada, kalau beli submarine, apa yang kita mau kasih hidup? Submarine. Apa yang kita kasih hidup? Kapal. Rakyat perlukan obat, rakyat perlukan pendidikan. Pasal itu bila warisan perintah, warisan berwawasan menubuhkan Kementerian Pelajaran. Pasal kita berpegang berpaut dengan ajaran Rasulullah, dengan adanya ilmu, manusia itu jauh lebih mulia daripada umat yang tidak ada ilmunya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu yang disebutkan dalam Al-Quran. Baca olehmu ya Muhammad
Ini tidak, tandas pun tidak ada. Macam mana mau membaca? Satu hari saya lawat, masa saya jadi menteri kampung, saya ini macam-macam sudah dibuat oleh orang ini. Sudahlah menteri kampung, lepas itu menteri jaga telur dengan ayam. Lepas telur dengan ayam, dilantik saya jadi menteri kebudayaan dan perpaduan 2 tahun, disuruh saya mengalai. Apa orang Sabah layakkah hadir mengalai? Oh, lepas itu datang pilihan raya, kami tawarkan kamu timbalan Perdana Menteri. Apa dong, ingat kita ni gila mau jadi Perdana Menteri? Kita gila mau jadi timbalan Perdana Menteri? Yang kami tuntut bukannya Perdana Menteri, yang kami tuntut bukan timbalan Perdana Menteri, yang kami tuntut hak kami untuk kembalikan minyak, kembalikan otonomi, kuasa kita. Mana ada kuasa? Tidak ada kuasa itu. Itu yang saya kadang-kadang berpeluh saya dari berucap. Saya takut kena berucap. Saya tidak boleh relax. Kalau relax nanti undinya relax. Tidur jam 4 jam 5 jam 4 jam. Pasal saya bimbang, kalau saya tidak jelajah jalan daripada Kelabakan sampai ke Tawau, sampai ke Ladatu, sampai ke Kinabatangan, sampai ke Batu Sapi, sampai ke Libaran, jalan sampai ke Beluran. Jalannya ya Rabbi berlubang-lubang. Bukan pasal apa, duit tidak ada. Saya masih ingat dulu masa saya menteri kampung, minta duit berapa saja dibagi. Yang ada dibagi pun tangki biru. Tidak lama tangki biru yang saya uruskan diambil oleh ICU. Saya tanya, kenapa tangki biru mau diambil ICU? Pasal nanti Datuk Sepi semua rumah-rumah dia bilang ada tangki biru macam Datuk Aib, ada tangki biru si Aib punyanya. Tapi ini bukan dia yang dibelinya di kedai. Itu dia. Betul. Sampai kemana kita membawa umat ini? Ini yang kita bimbang. Keadaan apa yang kita nak beramal dikatakan saya merayu supaya saya jadi YB, saya merayu supaya saya jadi kerajaan. Sudah jadi kerajaan, rakyat yang kita rayu, rakyat yang membantu kita tinggalkan mereka dengan perbuatan amalan kapal hilang, duit hilang, negara berhutang, pengangguran beratus ribu. Ini yang saya cukup bimbang. Maka dengan itu pilihan raya kali ini pastikan rakyat gunakan kuasa sebaik mungkin. Jangan salahkan kerajaan. Bayangkan minyak kita yang saya cerita di depan jawatan kuasa ini si Matius Tangau hadir. Dia hadir dalam jawatan kuasa. Mahathir Musi, Asmin ada, Guam Eng ada, Derlaiking ada, saya ada, Zaleha waktu itu Perbuah Minggi hadir, Abang Johari hadir. Kita bersuara, kita minta hak kita 20% Continental Shelf, SCSP. Macam mana Sabah yang ngasih padam saja lampu, kadang-kadang on, kadang-kadang tidak on. Saya pergi kampung lawat satu hari dulu masa si Isyamuddin jadi menteri pelajaran, belanja untuk beli komputer 500 juta, setengah bilion komputer pagi dengan sekolah-sekolah. Kali saya pergi sekolah di Sempurna, di kampung-kampung, ini bekas pengarah pendidikan Dr. Hasbullah tahu. Sekali saya masuk sekolah, komputer disimpan di store. Panggil guru besar, aku bilang kenapa ini komputer masih baru saya tengok ni. Datuk Sri, kami simpan ini komputer di store, tidak boleh pakai. Kenapa tidak boleh pakai? Tidak ada elektrik. Tidak ada elektrik. Berapa sekolah yang tidak ada elektrik? Lepas itu kita pasang solar di beberapa kampung-kampung yang ada. Pasang generator. Orang kampung belanja diesel, bukan sekolah yang belanja. Macam juga di Sabah, masa saya ketua menteri datang komandan polis Eskom yang sekarang ini kerjanya 3 bintang di Bukit Aman, namanya Sihat Zani. Datuk Seri, kami tidak ada duit
mau belanja beli petrol buat rondaan, takut Lanun datang. Ada polis ni bagi laporan sama itu kamu punya bos di Bukit Taman. Sama ada saya cerita fitnah ataupun betul. Lillahi ta'ala. Masa Covid, masa dalam keadaan susah, kerajaan warisan cuma sampai 20 bulan lebih saja jadi kerajaan. Boleh pula sia jiji cakap apa yang warisan buat masa kerajaan. Dia lupa sekarang ini terima 2 bilion, 3 bilion sales tax. Sales tax sekarang Petronas dulu cuma 5% saja. Zaman Mustafa, zaman si Haris, zaman si Puat, zaman si Musa cuma 5%. Zaman warisan saya letak sales tax 5%. Sekarang Sabah dapat 10%. Siapa yang buat? Ajiji buat. Zaleha masih hidup lagi jadi hakim di Sarawak sekarang. Zaleha ada budak Brunei jadi hakim. Zaleha zaman siapa itu jadi hakim ini? Warisan itu. Budak Brunei itu. Campur Brunei campur Bajau. Sagim Pandin punya adik. Dia masih hidup. Saya bayaran buat. Mahathir marah. Bukan saya mau ambil hati dia, saya mau ambil hati orang Sabah kena perlukan duit. Letak saya sales tax, impose the sales tax. Mengamuk Mahathir. Dia saya mengamuk, dia tidak pikirnya. Dia janji sama saya, Datuk Seri jangan bimbang, Pilihan Raya ke-14 bersatu tidak akan bertanding di Papar, tidak akan bertanding di Tuaran. Sekarang ini sudah ada YB bersatu di Tuaran, yang jadi ketua menteri melompat dari UMNO sampai ke Bersatu, terus jadi ketua menteri. Siapa dia? Jiji. Kemana mau dibawa? Dalam gelanggang politik ni lama sudah saya ini, Karim, dari pokok bujang sampai kau bujang, mengatur dia orang ini. Dia sia jiji ya yang usin masih pergi Papar lagi Tuaran itu. Karim, Rhyme Smile, Forestry. Lepas itu buat lagi apa di rumah si Dayang Mahani. Tanya soalan si Amir Kahar macam mana bantu dorang begini. Dalam perjuangan apa yang kita buat. Itu yang saya katakan keadaan dia. Waktu kita perintah warisan letakkan sampai 5% sales tax. Waktu warisan perintah kita tu bukan Kementerian Pelajaran, tapi menterinya melompat. Beratus juta saya bagi duit di Kementerian Pelajaran itu untuk pastikan double check kita bantu. Bukan saya mau ambil kuasa Kementerian Pelajaran. Tidak, dasarnya kita tidak ubah. Cuma saya nak bantu dari segi prasarana dan juga supaya ada landasan memungkinkan private institution yang ada datang ke negara Malaysia kita boleh wujudkan. Pasal apa? Sabah satu saja universiti. Itu pun kita desak. Universiti UMS ni. Masa pakcik saya tu sekarang, saya masih ingat. Minta. Waktu itu saya bantu di belakang itu. Dr. Asbullah tidak tahu itu, dia susun dengan baik-baik. Saya beritahu, Pak, desak, jangan tidak desak. Universiti mana ada? Di Kuala Lumpur sampai 46 universiti, dari ujung Perlis sampai ke Johor. Di Sabah satu universiti. Kalau ada anak-anak Papar mau belajar sampai ke Kinarut, tidak ada universiti. Cawangan-cawangan, branch ada. Terpaksa diantar ke Kuala Lumpur. Betul? Antar ke Sarawak, beli tiket, belanja baju, belanja makan, sewa rumah dorang. Kemana kita ada bawa umat ini? Tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya ini cukup penting. Saya berharap sungguh agar usaha kita untuk pastikan kita kembalikan hak kita. Saya nampak dia punya apa ini, Borneo Block dibawa oleh dorang. Ini apa itu? Wah, siapa yang buat? Tengok.
kita sudah berhubung dengan kawan-kawan kita dari Sarawak. Kita sudah berhubung dengan Sarawak. Dan kalau saya tahu Abang Jo itu sekarang ini marah dia sama Bersatu ini. Bersatu ini ketuanya JRS di Sabah. Betul kan? Dia bertanding di Sarawak, Abang Johari pun sudah marah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekian, Borneo Blok ini, apa yang kita kehendaki di baris umat di Malaysia ini di bawah barisan nasional. Sudah di barisnya, datang si Mahyudin, dicuri oleh si Mahyudin mandat rakyat dalam pilihan raya ke-14, dibentuknya kerajaan berpakat di hotel. Nama hotel ini Sheraton. Berpakat di hotel, dia bentuk kerajaan. Ada pula dedar gambar-gambar presiden-presiden. Presiden PAS, presiden warisan, presiden dari Abang Johari. Tapi sebelum itu gambar si Anwar sama Bu Aneng tidak diambil oleh orang. Waktu itu berpakat pasal Anwar tarik mandat daripada Mahathir. Lepas itu semuanya berpakat untuk membentuk satu kerajaan unity, penyatuan umat. Pakatan Harapan dengar mau unity, balik U-turn, jumpa dengan Mahathir. Satu hari Mahathir dapat sokongan daripada MP 200 lebih sokongan dia, tidak ada yang membantah. Tidak sampai lepas itu dijatuhkanlah pula Mahathir. Tidak sampai datang Sheraton Move, si Mahyudin, dibuangnya si Mahathir, dibuangnya si Mukris, bergabung si Mahyudin dengan siapa? Dengan PAS, dengan UMNO. Tidak sampai 3 tahun, tidak Tuhan. Itu yang kadang-kadang jangan kita naya orang, jangan kita curi hak orang. Kau curi hak orang, mandatnya tidak Tuhan. Yang dia jatuhkan kerajaan Pakatan Harapan, bergabung dengan Anwar. Lepas itu dia dijatuhkan oleh UMNO dan PAS yang dia bentuk. Mahyudin hilang Perdana Menteri. Lepas itu orang yang kalah, UMNO jadi kerajaan. Terbalik Malaysia. Politik apa ini? Sudahlah itu yang saya beritahu. Di baris kita, diikat kita, namanya Barisan Nasional Perikatan. Diikat leher, diikat kaki. Sudahlah diikat kaki, diikat leher. Lepas itu dibisik di telinga, kita ada harapan Anwar jadi Perdana Menteri. La haula wala quwata. Boleh dibodoh. Kamu undi Anwar, ada harapan. Kalau kamu undi Pakatan Harapan, dia akan jadi Perdana Menteri. Saya dengar pagi tadi di Tambun pun setengah mati Anwar boleh menang di Tambun itu. Kemana mau dibawa umat ini? Yang bersuara si Zahid mau Perdana Menteri, si KJ saya dengar kemarin dulu mau pula Perdana Menteri, si Ismail Sabri mau Perdana Menteri. Lepas itu Anwar Ibrahim mau Perdana Menteri. Lepas itu si Rapiji mau Perdana Menteri. Yang di luar penjara mau Perdana Menteri, dalam penjara menunggu. Najib bilang saya pun mau Perdana Menteri. Yang itu dalam penjara, yang 97 tahun punya umur, saya pun masih muda mau jadi Perdana Menteri. Kemana mau dibawa negara Malaysia ini? Nafsu umat mau membawa mereka. Saya cukup sedih sebagai seorang pimpinan negara Malaysia ini. Saya cukup bimbang, salah seorang national leader. Where do we bring this country? Where are we going? Ke arah mana umat ini yang kita bawa, kita selaku pemimpin? Tidak ada penyatuan dia. Di Sempurna, Mahathir letak adik ipar saya lawan saya. Parti Pejuang. Adik ipar saya. Saya balik daripada penamaan calon, adik saya menangis peluk. Patutlah bang, dia bilang, tidak timbul-timbul 3 minggu.
Tapi kalau kau dengar cerita, kita bentuk kerajaan untuk perpaduan umat, kepentingan umat, kepentingan, bukan kepentingan umat, kepentingan nafsu mereka lah. Datang lagi Mahathir ke Sabah, disambut oleh si Ajiji, mencium tangan si Ajiji. Kita sanggup bergabung dengan GRS. Dibuang dia oleh si Mahyudin sama anaknya. Lepas itu sanggup pula dia bergabung dengan parti si Mahyudin, bersatu GRS ini. Contoh apa yang mereka nak berikan kepada umat di negara ini? What sort of example, values, nilai yang ada? Kalau saya mau jadi timbalan Perdana Menteri 2 kali sudah ditawarkan, saya tinggalkan orang ini. Kalau ikut nafsu saya, tapi itu bukan nafsu saya. Saya mau beramal. Kita mau berbakti, pasal itu mau jadi YB Haji Ahmad, jadi YB beramal, bukan yang berhormat. Bukan kita mau diangkat, bukan kita mau diagung-agungkan. Kau duduk di sana di atas pentas, dikasih kau minuman, orang lain tidak ada minuman. Beramal. Pasal itu yang menentukan siapa kita jadi YB, rakyat. Jangan paksa rakyat untuk kita beramal, itu berdosa itu. Jangan caci umat, dia tidak undi sama kita. Ini jahat betul, dia tidak undi sama saya. Jangan. Pasal kita ini YB mau beramal. Jangan berpecah belah. Amalan ini kena ada keredaan dia. Ya. Jangan ada paksaan dia. Ini bukan. Kalau saya tidak jadi YB, saya pecah ini meja ini. Meja pula jadi mangsa. Kemana mau dibawa negara ini? Tuan-tuan dan puan-puan, 8 tahun saya cerita, saya yang di penjara. Saya beritahu tentang Wani ini. Saya nasihatkan Datuk Najib, dia masih hidup. Jangan buat rosak negara Malaysia, rosak umat, rosak bangsa, rosak agama, rosak negara. Tidak Tuhan, saya yang di penjara. Hari ini kebenaran itu mengatasi segala kebatilan. Saya minta tuan-tuan dan puan-puan, Borneo Block ini untuk Malaysia baru, for a better Malaysia. Pasal apa? Negara ini sudah dipimpin oleh kerajaan, pimpinan-pimpinan dari Semenanjung. Betul tak? 40 tahun. Kita minta hak kita, bukan kita mau jadi. Kali ini kalau kita dapat 25 kursi di Sabah, sekejap lagi saya akan bertolak ke Labuan, dapat Labuan 26. Kita bertanding di Semenanjung 26. Orang cakap kenapa Datuk Syafiee susah-susah payah mau tanding di Semenanjung ini. Bersatu boleh datang ke Papar, boleh bertanding di Papar. YB-nya dikawal paciknya, anak buahnya bertanding, MP lawan sama. Kenapa pula Parti Bersatu boleh bertanding, UMNO boleh bertanding, DAP boleh bertanding, kita bertanding di Semenanjung? Kacau. Apa dorang kita ini Sabah ini bukan Malaysia kah? Kalau dia datang ke Sabah, Malaysia. Kalau kita datang ke Semenanjung, Sabah. Bukan. Ini Parti Sabah. La haula wala quwata. Kemana yang kita mau insaf? Tidak ada inclusiveness, tidak ada kekitaan. Pasal itu diperingatkan dalam Al-Quran. Rasul itu diturunkan rahmatan lil alamin. Bukan rahmat untuk orang Papar, bukan rahmat untuk orang Binoni, bukan untuk orang Kuala, bukan untuk orang Islam. Rahmat untuk semua umat semesta alam. Ini tidak di Malaysia ini sampai chopstick pun jadi tidak boleh persoalan. Saya baru tadi ziarah, bukan ziarah, pergi kedai kopi, saya tengok dia makan, dia minum. Apa diminumnya? Minum pagi-pagi diminumnya barang minum. ID mana sudah saya hilang. Dalam Islam, dalam Al-Quran hadis tidak ada yang menyatakan
Kau siring dengan orang, dia duduk di sebelah, kau duduk di sebelah, dia makan barang itu, dia minum barang itu, haram. Tidak ada dalam hadis haram itu. Saya ini bukanlah ustaz, tapi imam namanya Syafi'i yang paling afdal dari sempurna itu. Bukanlah sempurna, bukanlah afdal, tapi yang penting kita belajar, kita tahu. Jangan sempitkan agama untuk kepentingan agama kita. Kalau tidak undi pas, Islam akan rosak. Kalau tidak undi Melayu, Melayu akan rosak. Kalau tidak undi roket, Cina akan mati. Ada roket di Singapura, ada roket di China, Cina tidak mati. Ada UMNO di Brunei, ada PAS di Brunei, Islam bersinar di Brunei. Betul tak? Ini tidak menggunakan landasan supaya umat dipesongkan dengan dendangan lagu-lagu. Kalau kamu undi BN Sabah akan maju jaya. Maju jaya. Paling lama orang berhikmat di Sabah ini di Semenanjung saya ini. Lebih daripada 20 tahun. Hampir 30 tahun saya berhikmat. Macam-macam kementerian, dari setiausaha politik, setiausaha parlimen, jadi pengikut, jadi driver, sampai jadi pemandu. Menumpang. Barisan Nasional jadi penumpang, Perikatan Nasional mengikut. Lepas itu Pakatan Harapan ikut. Daripada Mahathir, Anwar, Mahyudin, Anwar balik, Mahyudin balik. Saya sudah rasa kepimpinan orang semua. Cukup. Saya tidak mau bergabung dengan Mahathir, saya tidak mau bergabung dengan Anwar, saya tidak mau bergabung dengan Mahyudin. Negara Malaysia tidak akan ketandusan pimpinan di negara ini tanpa mereka ini. Pasal itu kita letak calon-calon di Sabah ini di bawah warisan. Semalam, pagi tadi, seorang anak muda Cina baru 29 tahun. Dia master degree dalam keuangan, finance, ekonomi dari Cambridge University dan juga Economic London School of London. Saya letak calon disandahkan Alex, 31 tahun umur dia, master dalam renewable energy. Saya letak calon seorang peguam, 24 tahun umur dia, di Tawau, Casey Chan, peguam dari Lincoln, United Kingdom. Saya letak calon di Bugaya, seorang peguam, Haji Jamil, baru 40 tahun umur dia, mentuanya orang Papua. Letak duta di Kota Merudu, bekas duta Malaysia ke Jordan dan Palestin, Datuk Jilid. Peguam kanan saya letak di Sipitang, Datuk Adnan Putri. Saya letak Dr. Daud, seorang pakar dalam kehidupan segala tumbuh-tumbuhan dan berbagai pertanian yang ada. Kita baris pimpinan-pimpinan, kita tawarkan bukan hanya untuk Sabah. Inilah pilihan pemimpin di negara Malaysia yang ada ilmu, yang ada pengetahuan, yang ada pengalaman. Betul tak? Kita tidak mau ada YB duduk di parlimen, kursinya dipanaskan, duduk tidak cakap. Bukan setakat tidak cakap. Kalau cakap dia bersuara, saya orang minum darah. Kalau mau undi ahli parlimen yang minum darah, kala darah pula itu ya. Betul kan? Kemana lah kita ini orang umat ini? Sampai bila kita mau insaf? Sampai bila kita mau sedar? Pasal itu kita pastikan, insyaAllah kita berdoa dengan Allah SWT. Kita berdoa, saya berusaha daripada pagi petang sampai ke malam. Tidur 4 jam, 5 jam, tidak apa. Ya. Tapi yang kita doakan, kita berusaha mudah-mudahan. Kalau kita dapat lebih daripada 25 kursi, tidak akan ada kerajaan boleh dibentuk Malaysia. Saya sudah kontak dengan Sarawak. Sarawak sana 31. Ya. Saya sudah antar, saya sudah berikan, kita tunggu waktu. Sabah dan Sarawak, ini yang kita katakan, Borneo Block for New Malaysia, for Better Malaysia. Kita mau supaya perubahan berlaku.
Besok kalau kursi kita banyak dari Sabah, dari Sarawak, kursi warisan bertanding di Semenanjung. Bayangkan di Semenanjung, bekas Presiden MCA Tan Sri Ong Tikiat, parti Cina yang terbesar dahulu di Malaysia, MCA, dan presidennya Ong Tikiat, Tan Sri. Kenapa tidak masuk dengan Mahathir? Kenapa tidak masuk dengan Sri Jain? Kenapa tidak ikut dengan Anwar? Kenapa tidak ikut dengan Mahyudin? Tapi ikut dengan warisan. Kenapa ikut? Seorang peguam kanan bertanding di Wangsa Maju, bekas PKR, bekas Menteri Agama di Kedah, Ustaz Fadil Hanafi, Expo bertanding di Alostar, bekas pengurus bank, M-Bank bertanding di Merbuk, bekas timbalan bukan timbalan, Speaker Dewan Undangan Negeri Perlis, Speaker Dewan Undangan Negeri Perlis, Presiden MCA ikut dengan warisan. Kenapa Syafi'i pening-pening kepala mau pergi panjangkan saya ke Semenanjung? Saya bawa pindahan perlembagaan 63, tidak menang pertama, kalah kurang 10 undi. Siapa yang tidak mengundi? UMNO. Yang tidak mengundi UMNO. Siapa calon di sini, Pak? UMNO kah Bersatu? Bersatu itu pencuri mandat. UMNO tidak undi, orang Sabah tidak mengundi. Walau kepentingan Sabah datang berkempen di Sabah, kita perjuangkan hak Sabah. Ini lagi satu, yang DAP dengan Ampur, Pakatan Harapan bawa pergi mahkamah konon kes supaya tuntutan 40% bagi dengan kerajaan negeri Sabah. Dibawa di mahkamah. Masa saya minta ketua orang si Guan Eng, masa si Matius Tangau ikut dalam mesyuarat, dia dengar dengan telinga dia. Apa yang saya beritahu dengan Guan Eng? Apa yang saya beritahu dengan Mahathir? Bagi duit 40%, apa yang dijanjikan dalam perjanjian 63. Masa ada kuasa di tangan Guan Eng, masa ada kuasa. Terima kasih. Tidak apa-apa perlunya. Ini banget. Masa ada kuasa, kenapa tidak tunai? Mau kasih tunjuk, kita bawa pergi mahkamah. Bodoh apa ini? Sudah ada kuasa tidak guna, tidak ada kuasa mau seman. Kasih bodoh rakyat di Sabah, kami perjuangkan hak. Masa kamu ada kuasa, hak kami kau tidak bagi. Sekarang kau mau pergi mahkamah, kasih bodoh orang KDN lagi. Sampai bila orang KDN? Paling banyak umat berpecah di Malaysia ini, di Sabah ini orang KDN. Betul. Punya banyak parti orang KDN. Berapa parti KDN ada? Yang dulu aku, habis itu PBS beranak. Apa di anaknya yang pertama? Akar. Wah, di salamnya keluar akar. Sebelum itu naik bukit, tidak sampai ke bukit, sampai ke akar. Tidak sampai ke akar, bercinta, parti cinta, singa berbober. Lepas itu tidak sampai lagi, sampai pula satu orang datang, tidak sampai ke Gunung Kinabalu, aku tidak sampai ke akar, datang pula parti yang baru, mau sampai ke Bintang. Si Jeffrey nama dia. Kemana mau dibawa ini? PBRS satu saja YB. Berpecah orang-orang KDN. Saya sayang, saya bergerak disampai ini. Pasal itu bila saya ketua menteri, di depan si Pairing, saya bagi gerang tanah di Tampunan 470 kepada orang-orang dusun. Bukan saya bagi kepada orang Pajau. Tidak. Di Keningau saya bagi 278.000 gerang tanah semua orang-orang dusun di Keningau. Lebih 10.000 saya bagi gerang tanah. Masa kita kerajaan, saya ketua menteri tidak ambil tanah. Bagi tanah semua. Pasal ini hak dia, dan kita perjuangkan hak, bukan Sabah, rakyat yang ada di negara ini. Kemarin saya pergi Sungai Padas Dabit, di Beaufort saya bagi gerang tanah
luluskan di Dewan Pofot 1.000. Bila saya dengar sampai sekarang grant tidak dibagi. Tapi orang sudah menerima di atas stage. Contoh saja, replika supaya kita tahu ini kau punya grant, insya Allah. Saya janji besok kita dapat kerajaan, kita akan bagi tanah yang kita janji. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, saya berharap sungguh, saya sangat berucap, saya takut nanti orang Labuan menunggu saya itu yang 11. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya harap sungguh jangan lupa pilihan daya kali ini cukup penting bagi kita. Ya. Mengunjar yang lain-lain itu. Ya. Jangan banyak beberapa puan. Ya. Masuk rumah ke rumah. Unjar semua orang kita minta mengundi. Ya. Jangan dibiarkan itu. Jadi George, yang kau lupa George, Nin, kamu dikawal semuanya. Isli, bantu-bantu, berpadu berumat. Apa ini bersatu padu. Jangan berpecah belah. Saya sebagai pemimpin, ini amalan saya. Jangan berpala, jangan berpecah. Kita tegakkan ajaran Rasulullah bagi kita umat. Tidak ada tinggi, tapi mesti ada kemuliaan. InsyaAllah ada berkat dia. Ada berkat dia. Asal ini perjuangan yang dituntut untuk membolehkan. Kalau kita berpadu, bersatu, InsyaAllah kita yakin kita akan menang. Tapi kalau saya nampak muka-muka ini, selain ini si George, Haji Awang, Nin, Musli, semua ini, pastikan kita boleh menang. Ya, penaga semua ini dah boleh cukup. Ya. Nama saya, ya, jumpa dengan saya, kawan-kawan semua ini, dan saya minta semuanya akan membantu. InsyaAllah. Saya raun, disendakan, dipatu sapi, di dulu 2-3 hari. InsyaAllah jadi sepitang ini akan sejarah. InsyaAllah kita boleh menang. Di Kimanis kemarin dulu, saya yakin Dr. Daud itu akan menang. Misalnya di Papua pula, ya, di Papua ini kita boleh menang dengan bantuan tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian. Jangan ikut dengan JRS ini, gabungan rompak Sabah. Minyak dirompak, gas dirompak, 40% dirompak, kursi pun dirompak. Betul. Berapa kursi dibagi kepada PBS? 3, 4. Berapa kursi yang dibagi sama si Jeffrey? 2. Berapa kursi dibagi si Guru? 1. Siapa yang bagi? KL. Kali ini kita bagi kursi orang Sabah tentukan di Sabah. Ya. Kalau si Ojiji boleh ikut dengan si Mahyudin, kalau si Bung Mokhtar boleh ikut dengan si Zahid, kalau si Christina Liu boleh ikut dengan si Anwar, masakan kali ini Om Tikiak tidak boleh ikut dengan Presiden Parti Warisan. Orang pegang kita 20 tahun, kali ini kita mau pegang, tidak akan ada kerajaan. Jangan tawar kami timbalan Perdana Menteri, jangan tawar kami Perdana Menteri. Besok kita menang 25, tidak akan ada kerajaan yang boleh dibentuk di Semenanjung. Tidak cukup itu. Saya yakin, jangan kamu bentuk kerajaan, kami yang bentuk kerajaan. Jangan kami mengikut, kamu ikut. Kamu tidak ikut, tidak payah kita bentuk kerajaan. Masih jadi semangat, masih jadi penumpang. Kenapa anda boleh driver, orang saja dari driver? Dah, haula wala quwata. Sampai bila kita mau jadi penumpang ini? Menumpang kau habis minyakmu, menumpang kau habis cashmu, menumpang kau habis kelapa sawit. Yang orang kita tanam kelapa sawit, diambil hasil kelapa sawit oleh MPOB, dorang yang menjual di Kuala Lumpur. Kita berpanas, kita berhujan, kita yang membaja, dorang goyang kaki. 17% cukai, dorang sales tax kenakan. Di samping itu semua minyak-minyak kelapa sawit, dari Kelabakan, Sempurna, Tawau, semuanya, si Pitang, Kelimau, dipungutnya antar di KL, dorang jual. Tidak tahu ke mana, dunia China ke India ke.
Kita punya minyak pun dibuat macam itu. Kita punya kelapa sawit pun macam itu dibuat. Ini kan kursi lagi orang buat. Pasal itu saya mau tanding kali ini 26 kursi sampai ke Lumpur. Bukan hanya untuk kepentingan orang Sabah, tapi kepentingan negara Malaysia supaya kita mempunyai satu negara yang baru dan umatnya menikmati segala kemajuan kemakmurannya. Jangan kita selaku pemimpin kita yang kaya. Saya ketua menteri 20 tahun, kalau saya mau kaya kamu tidak nampak. Saya boleh ambil kayu balak, mana kamu tahu? Betul. Kuasa ketua menteri cukup kuat itu. Saya takbir 4 bilion duit itu. Mana kamu tahu kalau kamu mau itu projek-projek semua itu. Tapi saya tahu, saya takut, saya juga lima waktu, bukan saya tidak beramal. Saya bimbang, mungkin si Ayah tidak nampak, mungkin si Aidi tidak nampak, Hasbullah tidak nampak, si Karim tidak nampak, tapi Allah SWT nampak apa yang kita. Kalau sekali kita berbuat sedemikian, cukup. Maka apa yang kita mau? Saya pension ketua menteri, pension menteri, pension MP, pension ADU, hampir 1 bulan 50.000. Berapa karung beras yang saya mau makan? Saya buat rumah di Bundusan. Rumah itu, tanah itu saya beli tahun 90 lagi. Pegawai kerajaan. Saya beli, lepas itu masih di sana. Lepas itu saya ditawarkan tanah di Pinampang. Kau ambil tanah Datuk Seri, kau ketua menteri, bagus, ada 5 ekar atas bukit. Saya panggil pegawai, ingat kamu ini buat macam begini semua ketua menteri kan? Saya tidak mau tanah, saya mau buat tanah rumah saya yang ada. Rumah bukannya besar, sangat besar lagi depannya. Kenapa orang bilang Datuk Seri besar lagi rumah si Jiji, besar lagi rumah si Bung Mokhtar? Saya bilang, buat apa saya mau buat rumah sebesar Padang? Bukan saya mau main bola sama istri saya dalam bilik. Saya main bola dengan bilik dengan bini. Aku mau tidur sama aku punya bini, bukan mau main bola. La haula wala quwata. Kau masuk, bila kau meninggal dunia, tidak sebesar padang bola rumahmu, kecil, 6 kaki saja itu. Betul kan? Jangan lupa. Kau kasih cantik rumahmu, kasih cantik keretamu, kasih cantik segala. Besok kau mati kecil saja. Karim bujang. Itu besar rumahmu itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kali kedua saya letak Haji Ahmad menjadi calon. Pasal saya tahu suaranya lantang untuk orang kampung, suaranya lantang untuk orang Papar. Sudah banyak LP di Papar ini, wakil rakyat Papar. Saya tidak sebut satu persatu, tapi kamu tidak dengar suara Papar. Kampung Binoni, kampung apa? Wala, kampung apa lagi? Macam-macam kampung kau sebut. Banyak kampung. Tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah yang kita mau dengar suara wakil rakyat yang membela rakyat di negara. Kalau tidak keberatan, saya minta keredaannya. Saya tidak paksa. Ya? Sebagai orang Sabah, sebagai rakyat Malaysia. Ya? Saya ini bukan parti dari Semenanjung, parti dari orang Sabah minta sama orang Sabah ini. Parti Sabah minta daripada orang Sabah ini. Kalau tidak ada lah, ya paksaannya minta keredaan, tolong, ya bukan untuk saya, bukan untuk Haji Ahmad, bukan untuk si Adi, bukan untuk si George, tapi untuk pastikan hak kita boleh kita ambil balik. Ya? Bukan kita pintu orang Semenanjung, saya bininya orang Kelantan, istri saya orang Kedah, cucu saya 2 Kelantan, cucu orang Kelang 2. 1 muar lagi orang Sarawak, Cina, Melanau 3. Bukan kita benci, tidak benci. Cuma keadaan pemerintahan siapa yang kita lawan? Parti-parti yang memerintah Putrajaya yang janji bila sudah jadi perintah tidak tunai. Mahathir tidak tunai, cakap tidak masuk ke Sabah. Bila Perdana Menteri terus bersatu ada di Sabah. Tidak habis bersatu di bawahnya lah pula berjuang. Bersatu katanya kita kena berpadu. Lepas itu kita perlu berjuang. Tidak sempat berjuang digerakkannya tanah air GTL. Sampai tanah sama air itu Mahathir mau digerakkan. Sampai ke mana umat mau dibawa itu?
Jangan undi Anwar Ibrahim, itu tidak ada. Seorang manusia yang saya bersama dia, kita dalam UMNO, Karin kau ingat, di antara penggerak bantu Anwar Ibrahim masa UMNO datang ke Sabah ini, lawan dengan Tun Mustafa dulu itu, gapar baba di bawah Tun, lepas itu sokong Anwar Ibrahim sampai kita berpercaya. Dibawa kami runding dengan Tun Mustafa di rumahnya di Petaling Jaya. Ampung Puyung, Arwan Nurjan, saya, Usu Sukam, Reni, Jeffrey berunding. Saya beritahu dengan bapak saya, Pak, dan si sekarang bilang menghadap kita Tun, orang tua kita. Kita beritahu macam mana pendirian dia, siapa kita sokong. Sokong Anwar Ibrahim. Tapi Tun ini sokong gak apa-apa. Lepas itu 2 hari kami berunding. Hari yang kedua Tun panggil, dan si Ampung beritahu sama Sering Karno, dipanggil kami Tun, kamu pergi, ya, jangan tidak pergi orang tua kita. Kedua hari Tun cakap, nah, kamu bawa diri masing-masing. Dia panggil saya, Haji macam mana kau tu? Saya sokong Anwar. Waktu itu kau muda. Nah, dia bilang Tun Mustafa bilang kau bawa diri masing-masing. Saya ini dengan Pak Gafar Bapak sudah tolong Anwar, macam-macam dijanjikan. Rotation kita buat. Setiap ketua menteri 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. Sampai Tun sekarang tidak sampai 2 tahun, 9 bulan juga. Janji. Macam-macam Anwar ini. Pilihan raya ke-14 dia di penjara. Dalam jail dia. Mana dia sempat berkempen. Kami yang kempen, saya terbang ke Johor, kempen di Johor. Menang partinya di Johor. Orang Sabah di situ 10.000. Sudah menang pilihan raya ke-14. Lepas itu kita minta dia keluarkan daripada penjara. Anwar keluar penjara, tidak ada syarat diletakkan, boleh bertanding. Tidak sampai 2-3 bulan bertanding di Port Dickson. Bila tanding di Port Dickson, datang dia punya nafsu. Terbang ke Turki, terbang luar negara, I'm the next Prime Minister. Bulan 9 saya mau jadi Perdana Menteri. Mahathir bilang tunggu bulan 11 lepas Apex. Aku bilang segala orang tua ini, daripada UMNO bergaduh Perdana Menteri si Musa Hitam Tunku Razali sampai UMNO diharamkan. Lepas itu bergaduhlah pula Mahathir dengan Anwar sampai beranak UMNO dinamakan PKR. Lahirlah pula PKR. Bergaduh saja pasal Perdana Menteri. Sudah dalam Pakatan Harapan, di baris kita, diikat leher kita, diikat kaki, dibisik oleh Anwar, ada harapan, saya Perdana Menteri. Dia sanggup tumbangkan istri dia Wan Azizah. Dia sanggup tumbangkan kerajaan Pakatan Harapan Anwar Ibrahim. Gara-gara gaduh dengan Mahathir, mau jadi Perdana Menteri. Pemimpin apa ini? Kita bertumpus-tumpus tumbangkan UMNO, dia sanggup tumbangkan Pakatan Harapan oleh kerana dia mau Perdana Menteri, gaduh dengan Mahathir. Saya beritahu kepada dua-dua, jangan kamu gaduh, kena kita satukan. Pasal itu saya terus keluar daripada Pakatan Harapan. Saya bilang ini tidak ada harapan. Asyik gaduh sini. Percayalah, pilihan raya akan datang ini, Anwar jadi YB, Mahathir jadi YB, Mahyudin jadi YB, semua jadi YB. Bergaduh siapa jadi Perdana. Malaysia ini tidak akan kemana ini. Rugi di negara ini, rosak negara ini. Pasal gaduh siapa jadi Perdana Menteri. Banyak sangat dalam itu parti-parti yang ada. Gabungan Barisan Nasional, Gabungan Perikatan Nasional, Gabungan Pakatan Harapan, Gabungan Gerakan Tanah Air. Kita tidak ada gabung-gabung, cuma satu saja parti yang ada di Sabah ini, warisan. Macam Berjaya, macam PBS dahulu. Masakan PBS boleh perintah 10 tahun, masakan Berjaya boleh perintah 10 tahun. Berjaya tidak ada MIC, tidak ada MCA, tidak ada Bintang, tidak ada PCS. Berjaya saja. PBS tidak ada juga gabungan-gabungan. Parti-parti lain, PBS saja. Kali ini warisan tidak ada gabungan. Gabungan warisan ialah rakyat, orang-orang di Papua. Boleh? Mudah-mudahan kita akan mendapat kejayaan. George yang tersenyum,
Kasih menang, kalau tak menang aku pancung kau. Terima kasih banyak. Minta ampun dan maaf terlanjur kata, terlanjur bahasa. Niat saya sebagai seorang insan manusia memperingatkan negara, memperingatkan sahabat rakyat yang susah kadang-kadang. Saya kadang-kadang meniti saya mata saya pergi pitas budak-budak sekolah tidak kemana. Saya pergi ruang pasir, makanan apa yang ada, saya masuk ke dapur. Saya kadang-kadang sedih. Ketua Menteri makan ada, tidur, ekor, jandok ada, driver ada. Orang-orang kita kemana mau makan? Ini yang selagi Tuhan panjangkan usia, kita ingin beramal untuk membawa negara ini ke jalan-jalan hidup masyarakat, suatu keredaan. Mudah-mudahan ada keredaan masyarakat. Jadi kalau tidak keberatan, hari ini yang last saya datang ke Papar, pasal saya mau round dari Labuan sampai ke Pandan, Kuala Lumpur, terbang balik terus ke Kudat, dari Kudat terus ke Peningau, sempurna saya belum balik. Ada para orang sempurna undi saya, jangan dong ingat, tidak nampak sudah datu di mana ini calon ini. Ya, tapi saya harap bukan pasal itu yang kita mau perjuangkan. Yang penting kepada kita satukan umat, kita letakkan balik negara Malaysia dan dasar yang seperti ini. Mudah-mudahan. Yang lupa, Papar ini cukup penting kepada kita. Ya, penting bagi kita untuk pastikan dalam gelombang perubahan kita sudah ada orang senior ahli parlimen yang penggal kedua menjadi MP yang ada. Ya. Jangan lupa Friday gabungan rompak sab. Saya pergi Tuaran di tempatnya di Tuaran itu. Mas saya Ketua Menteri, kalau ada acara semua boleh pakai UMNO kah, PKR apa ini, pembangkang kah, pakai. Tidak jadi masalah dengan saya. Sekarang saya pergi Tuaran, sudah bayar sewa, tidak boleh pakai. Di Cimanis, Dr. Daun, Dr. Karim ada situ kan? Sudah ada tempat, lepas itu disuruh pindah. Nasib ada rumah si apa? Juli. Keadaan macam ini negara kita, ini tempat kita, ini negeri kita. Tempat pun tidak boleh dibagi. Punya banyak dewan saya luluskan di Sempurna, saya tidak boleh pakai dewan. Masih saya dewan dalam negeri, mantan Ketua Menteri. Bayangkan inilah nilai-nilai yang kita nampak. InsyaAllah itu Allah SWT nampak perbuatan umat seumpama. Ya, dan kita berdoa mudah-mudahan kita mendapat keridhaan. Terima kasih banyak. Saya berdoa dengan Allah SWT mudah-mudahan orang Papar ini undilah calon Bupati Warisan. Sabar. Undi. Kertas yang ada di tangan itu, angkat diri. Music. Sabar. Terima kasih Datuk Sri Presiden atas amanah yang telah disampaikan. Dan sekarang saya mempersilakan Tuan Dirjen akan didatangi oleh sayap-sayap menyampaikan jujur hati kepada Datuk Sri Presiden. Dipersilakan Tuan Dirjen.
Tiga saya potong. Terima kasih. Dan majelis kita sudah sampai ke penghujung. Diminta semua rombongan Datuk Seri untuk berjalan ke tempat santapan. Dan para hadirin semua sila berdoakan untuk mengambil apel.